Bunyi robot bercakap. Siapa pula dah robot tu? Dia nak akil aku sampai sanggup flicker. Hai, aku takut dia. Sampai subuh gelap ni. Ah, tengok keadaan. Tengok badan. Tengok tengok. Sampai Jumaat itu, itu Jumaat los kan. Sampai Jumaat los. Sampai Jumaat boleh mati. Okey, padam. Padam, padam, padam. Ada tetel, ada tetel. Aku ni yo. Asset tu hilang aku tadi. Diorang kau patutnya diorang patut. Aku mati. Abang Zimi memang the real loh, Abang Zimi. Dia patut cari asset dulu. Rindunya sama Daddy Hood. Ah, rindu kan? Kalau rindu, print gambar dia. Tampal dalam bilik. Sampai asal lah jangan jadi soal. Sampai koma pun boleh. Kira dah kira-kira. Dah kira-kira guys. Dah kira-kira guys. First game kan? Yeah, first game, first game, first game, first game, first game. Marek, Madi. Apa, it's okay, Madi. Atas tak ada Altia, Madi. Aku nak tonyong hari ni. Tak ada hati ke jadi incar aku tadi. Dia acah-acah berani je. Mandi ni. Woi! Tak apalah. Tak apalah. Hui, gila Madi. Kau tahu Madi, kau dapat minyak. Kau tahu, kau tahu, kau dapat minyak sebab siapa Madi? Betul sebab ha los. Ha memang betul-betul ni los. Thank you Wada Zaman. Betul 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 betul. Main game MLG ke? Banyak game saya main. Asal tak ajak Fix. Oh, si Fix kalau nak main sudah masuk Discord. Betul. No one outruns their fate. No one does. Aku salah Nur Shazwa. Lambat dah satu kali masalahnya. Apa bro ni nak dilambada agaknya? Korang boleh gaduh tu Gushin tengah red buff. Oh, sedapnya member apa bang Brody macam gini. Atas tak cari kan kita aman-aman, fami-fami kan. Buat live main PUBG pula lah. Boleh nak main dengan siapa masalahnya? Korang suruh ni suruh Siso atau Bumbiak main. Saya okey, saya on ya. Ceritanya diorang tak main. Itu saya macam aduh. Nak main seorang-seorang pun berkicap juga nanti. Oi, seram aku dengan kelajuan Atlas ni. Betul-betul kejang kuat Madi dia. Gila kali lah. Mantap Madi. Sini dia nak lawan dengan penyoki ni. Dia lawan dengan global YSS tu. Sorry ya, not my taste ya. Not my taste, not my level bro. Not my level. Not my level bro. Hey, kau lagi nak lawan dengan Madi lah. Not my level bro, not my level. Please, please be careful. Okay, dapat. Atra dan fikir dengan Alki dah Madi. Sama, sama, lama dalam rumah dia. Aku balik lah. Balik tak apa. Ada ni tak balik. Apa? Madi Global ke? Ya, ya. Madi Global. YSS. YSS lah. Kalau korang nak. Dia joke. YSS only Hero lain free lah. Kalau nak nak suruh dia joki YSS kena bayar lah. Kena bayar, kena bayar. Hero lain free. Itu je. No benar, Ros. Benar. No one. Siapa akaun curi? Siapa? Mana ada curi? Kenapa lag lo? Ya ke lag? Cuba keluar masuk balik. Sebab seorang dua je yang kata lag ni. Kalau ramai-ramai lag. Ya tu daripada saya yang problem kan. Tapi okay. Kalau seorang dua tu mungkin device kau dah nak kena keluar masuk balik. Reload je. Lah. Farid kata. Bro Farid. Macam tu. Oi, macam tu je kita bantai dia.
Aduh, tak boleh gerak aku gara si Vale ni. Baik, baik, Madi. Baik, baik. Okey, Madi. Okey, kasih tahu, Madi. Kasih tahu. Oh, gila, Madi. Pancingan. Seni, ya? Oh. Seni, seni, seni. Dia tak boleh masuk tadi, Long. Dia tak masuk. Baik. Dia marking aku ke? Bila masa? Dia marking cara lah. Aku pun tak perasan lah. Bukan pasangan lah apalah ha. Kan ada? Pancingan lah. Pancingan. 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 Saya pun tak tahu macam macam mana dia boleh datang kat sesi cushion tu. Sekunat lo. Sekantuk. Okey, okey. Sekunat. Dini. Sudah awal lah Dini eh. Besok nak dipelipat lagi. Memang terbaik lah Dini. Orang kata style lah. Tiba-tiba jalan terus backflip. Oh ah, nampak. Kan ada 23. Kena jalan dengan penuh gaya. Jalan-jalan terlipat. Jalan-jalan sikit. Backflip. Jalan-jalan sikit. Front flip. Lepas tu 360. Oh, tak baik Adini. Rumah tengok auto je cerita tau. Kita masuk rumah dia macam tu je. Macam mengingatkan aku lah atas sini kat seseorang. Aku macam pernah tengok lah atasnya punya cara ni. Ya, bila lah? Macam semalam ke lah? Oh, macam semalam ke dua hari lepas lebih kurang macam tu lah. Oh, bau-bau ke lah. Masih segar di ikan. Haa, SOP tak? Loh, kuliah Ustaz Somad. Eh, hari Sabtu kan? If only could last. Eh, come on, eh? Atlas Mahdi ke? Ha, lebih kurang lah. Sikit, ada bau-bau sikit lah. Lu memang steady, Mahdi. Lu memang fighter, Mahdi. Lu memang betul fighter, Mahdi. Aku pun tak tahu si Leslie datang macam tak ada hari tu. Dia... Ui, kau tangkap ki. Sabtu datanglah merdeka. Dia kata Jumaat, dia kata Sabtu. Cuba korang bagi tahu betul-betul Sabtu ke Jumaat? Jumaat ke Sabtu? Hari Sabtu lah. Hari ni macam kan? Kat Melaka dia buat. Ah, okey, katakanlah hari Sabtu. Jam berapa? Yang apa ni? No death. Abdul Somad punya Nathan.